JSDN Abiqus Selangor telah melancarkan satu serbuan di Jalan Gasing, Petaling Jaya dan berjaya menangkap 4 orang lelaki melibatkan 1 lelaki Cina, 2 lelaki Melayu dan 1 lelaki warga negara Thai, warga negara negara jiran. Dan dalam serbuan ini kita telah berjaya merampas 40 bungkusan plastik. As you can see, bungkusan plastik yang dalam bungkusan teh Cina, betul? Teh Cina. Jadi 40 bungkusan plastik berisi dadah yang disyaki metformin ataupun syabu seberat berat dia lebih kurang 42 kilogram. Dan nilai keseluruhan rampasan dadah sahaja ialah 2.1 million. Jadi this is the first bus dalam tahun ini. Jadi saya harap kita akan terus berjaya. Dan kerana apa, for your information, mulai daripada tahun ini kita punya KPI for narcotic will be jumlah rampasan yang kita berjaya rampas. Jadi kita akan tarik seberapa banyak dadah daripada market, daripada pasaran untuk mengelakkan daripada dianya tersebar sebagai penawaran kepada penagih-penagih. That is how we want to kill the drug market in our country. Di sini saya memberi amaran kepada semua yang terlibat dengan dadah. Nak saya nak beritahu sekini termasuk daripada mereka yang jadi tokan hingga kepada the great, kepada apa, kita akan rampas semua harta-harta, kita akan sita untuk, dan untuk dilucut hakkan jika you menggunakan harta you sebagai sebagai satu vehicle dari segi untuk penjualan harta.